Minggu lepas, peserta senior dan peserta junior telah menunjukkan kebolehan mereka. Minggu ini, kumpulan pertama akan mula bertanding di gelanggang juara memasak. Kini terdapat pelbagai masakan yang tersedia untuk dinikmati oleh rakyat Singapura. Dari bahagian timur dunia, kita mempunyai restoran yang menyajikan masakan daripada Korea, Jepun, China, India dan Timur Tengah. Manakala untuk masakan barat pula, kita mempunyai hidangan daripada Greek, Spanyol, Amerika, British dan banyak lagi. Dan pada minggu ini, kita akan menyaksikan bagaimana para peserta kita ingin mempersembahkan visi mereka terhadap pelbagai masakan ini. Tema pada minggu ini ialah Timur versus Barat. Inilah arena utama juara memasak senior versus junior. Studio ini telah pun dilengkapi dengan perkakas yang terkini dan canggih. Dan para peserta kita akan melalui pelbagai cabaran di arena ini. Mungkin ada yang sudah biasa menggunakan perkakas yang moden. Dan mungkin juga ada yang tidak pernah menggunakannya. Bakalkah ini menjadi satu halangan bagi mereka? Bahan tambahan juga telah pun disediakan di pantry untuk mereka menyediakan hidangan yang mereka inginkan. Hari ini, saya nak cuba yang terbaik, saya nak menang, saya nak puaskan hati chef. Bila baru-baru masuk tu memang actually just for suka-suka. Tapi bila dah sampai episod yang ketiga ni, rasa macam menang pun okey juga kan? Hari ini bila saya keluar dari rumah, saya punya mind memang steady untuk mencapai kemenangan. Okay, so harapan saya sini simple. Just do my best and cook the dish, the rest let the judge do the judging. Selamat datang semua ke pusingan pertandingan. Anda merupakan peserta pilihan pada minggu ini. Seorang peserta daripada kumpulan senior telah menarik diri. Ramsey tidak dapat teruskan perjalanannya atas masalah peribadi. Ini adalah peluang anda untuk memamerkan kebolehan anda sebagai tukang masak. Anda akan diuji sehingga ia melepasi kebolehan anda. Adakah anda ini antara yang akan gagal atau yang cemerlang? Setiap cabaran juara memasak mempunyai tema. Dan tema pada minggu ini ialah Timur versus Barat. Tema pada minggu ini adalah East versus West, dan pada kefahaman saya, East tu adalah makanan Asia, macam makanan Melayu, makanan Cina, makanan India kan, dan West adalah makanan dari Europe dengan Amerika lah. Seorang wakil daripada kumpulan anda akan memilih tema yang bakal anda masak. Di tangan saya sekarang ada 2 kad. Wakil, sila tampil ke hadapan untuk memilih kad anda. Ladies first. Farah, sila tunjukkan kad anda. Senior mendapat Timur, senior dapat East. Jadi saya gembira lah sebab saya biasa masak East, hidangan Eastern lah kat rumah selalunya. Ahmad, silakan. Junior dapat barat. Hari Junior dapat Western untuk challenge ni, dan kita masak apa yang kita tahu untuk masakan Western lah. Bila saya nampak protein tu kan, protein bergerak, ada ayam, ada daging, ada ikan, ada udang. Yes lah, ada ikan. Sekali ikan, salah ikan lah Jack.
Saya actually nak pakai ikan siakap. Sekali ikan yang diberikan dory fish. Inilah protein yang bakal anda memasak hari ini. Ya, inilah protein anda. Ada ayam, daging lembu, lamb rack, udang dan ikan. Setiap peserta akan memasak satu hidangan menggunakan bahan-bahan ini. Sila pilih protein anda. Peserta dibenarkan berbincang dengan peserta yang lain dalam kumpulan mereka sendiri untuk mendapatkan protein yang mereka inginkan. Korang ambil apa? I think I'll go for beef lah because my dish is beef. Beef dah ambil tau. Tak, korang discuss orang habis aku. Bila kita kena pilih protein, sebenarnya saya nak daging lembu. Tapi malangnya saya yang terakhir untuk memilih. So saya dapat udang lah. Tak apalah, kita profesional kan, kita kasih muka lah dengan budak-budak yang lain kan. Saya mungkin ambil ayam. Okey, bila kami diberi pilihan untuk pilih bahan protein utama, ramai kalau boleh tak nak ambil lamb rack ni. Jadi saya punya pilihan hanya lamb rack lah. Saya akan masak udang. Okey, habis tu saya akan masak daging. Okey, saya pula masak ikan. Saya akan masak ayam. Saya masak lamb rack. Saya masak ayam. Saya masak udang. Saya masak daging. Saya pilih lamb. Semasa penggambaran, Chef Bob mendapat berita bahawa Ustaz Syed Isa telah meninggal dunia. Ustaz ni dia sebagai macam bapa saya. Jadi dia adalah salah satu orang yang paling penting di dalam hidup saya. Sekarang ni dah kehilangan ibu saya dan sekarang kehilangan ustaz saya pula. Dalam jangka masa 2-3 minggu, saya kehilangan 2 orang tercinta dalam hidup saya. Chef Bob membuat keputusan untuk meninggalkan set. Saya ada satu pengumuman. Teman kita Chef Bob perlu menghadiri urusan peribadi. Namun, saya akan memperkenalkan juri tetamu pada hari ini. Chef Syed. Hai. Anda mempunyai 60 minit untuk cabaran ini. Anda tidak mempunyai masa yang panjang. Jadi saya harap anda sudah pun memilih menu yang tepat untuk anda hidangkan. Sudahkah anda bersedia? Ya. Dalam masa 3, 2, 1, mula! Pada minggu ini, saya telah memilih untuk memasak spaghetti beef bolognese dan meatballs. Bagian ni pakai daging planks, the planks of the meat. Saya memilih lauk ini kerana ia adalah hidangan western yang saya lebih suka apabila saya masih budak kecil lagi. Dan tiap kali saya pergi tempat makanan di luar, saya setiap kali akan order spaghetti bolognese. Hari ini saya nak masak Buna chicken, Bangladesh punya style, Eastern. Saya memang masak untuk migrant workers. So dia orang suka makan makanan saya selalu nak bagi dia orang maksimum kepuasan. Ini menu yang saya punya customer paling suka. Sebab tu saya set ini menu. First saya nak cut saya punya ayam. Sebab ayam tu breast part. Breast part tu saya memang dia sukar nak serap kita punya masalah tu. Kalau kau potong yang macam ini punya cube, yang ini, dia cepat masak. And saya nak marinate dia dulu. Saya tak tahu saya nak masak apa. Saya tak ada plan sangat. So saya punya plan ni nak slice dia punya udang ni. Kita letak dia punya mushroom pate kat dalam. Lepas tu kita grill lah. Tengoklah macam mana nanti. Saya tengok apa bahan yang ada. Dan from there saya execute apa yang boleh. So itulah timbulnya stuffed prawns dengan mushroom paste dengan mashed potato. Pertamanya saya rebuskan kentang tu untuk mashed potato tu. Selepas tu saya siapkan mushroom, saya potong-potongkan yang mushroom, bawang kecil dengan bawang putih untuk jadikan mushroom paste tu. Nak tahu saya pakai mushroom apa? Saya pakai portobello dengan Swiss brown mushroom. Brine dia sebab kambing ni selalunya gamey lah. Bau kambing kan dahsyat. You brine about 10 minit gitu, just to get the flavors in. Ini semua akan
bake dalam oven at maximum heat and kita akan buat sos dengan dia. Saya buat herb crusted lamb rack dengan peri-peri sauce. Masakan western lah. Hari ini saya dapat daging lembu. Saya mula dengan persiapan broth saya dulu because dia ada daging. Daging takes a longer period to cook. So saya siapkan broth dulu, taruh apa-apa semua kat dalam periuk and then kita biarkan dia boil slowly. My stove again. Frustrating. It's not on. Oleh kerana ini adalah kali pertama Siti menggunakan dapur induction, beliau mula panik dan tidak tentu arah. Satu masalah dia pasal stove. So daripada satu masalah tu dia kaitkan dengan masalah lain. Jadi berkecamuk. Jadi I couldn't get the right temperature of the water to celur the noodles. Jadi daripada situ nak cari pepper pun jadi tak nampak, nak cari apa pun jadi tak nampak. Sudah. Dalam pusingan ini, peserta senior harus memasak hidangan timur dan peserta junior memasak hidangan barat. Alamak, geng. Saya nak ikan yang tebal, juicy. Sekali dapat yang ikan gini lah, geng. Skrimping. Kalau pensil pun, kering kontang. Siapa nak makan ikan kering kontang? Saya pun tak nak. Jadi fikir, okey lah, boleh ikan bakar, tapi kita wrap dalam parchment paper. Saya kat dalam, ada macam broth, stew, flavor, confirm sweet ni, geng. Tapi letak tomato sikit, jadi dia punya body. Then a bit of the rosemary and thyme lah. Dia taste dia macam Asian pula. Itu yang amat merisaukan. Okay, lepas tu, saya pula peel dia punya keledek sebab saya ada keledek. Tapi malangnya keledek tu dah jadi terlebih lembut. Jadi saya pun lenyapkan oven lah. Jadi roasted lah. Dia macam ada texture gitu. Okay, so this ikan is going to be baked inside for 7 to 10 minutes. Saya tak terfikir lagi nak masak apa sebenarnya. Jadi saya masak kambing masala. For the beginning, I nak marinate daging dia dulu. Kasi dia serap dengan dia punya bahan-bahan perapan. Biar dia perap untuk seketika lah sebelum saya mulai memasak. Tapi untuk masak daging masala, you kena betul-betul masak. Jadi memerlukan masa yang sedikit lama lah. Untuk saya tak menggunakan oven. Saya gunakan pan dengan harapan nanti bila saya masak dengan dia punya rempah ratus, dia akan masak dengan sempurna lah. Parmesan, you have panko breadcrumb, ada rosemary sikit. Then you gonna put mustard ke apa? Yes, Dijon mustard. Dijon mustard. As a binder. And sauce? And the sauce will be peri-peri sauce and dengan pom puree. So you work in a restaurant? Tak pernah. Tak pernah kerja restoran? Cuma TikTok lah. Wah, TikTok lah? So if you say TikTok, then are you doing this correctly? Yeah. Correct lah. Dia kena sear dulu betul-betul dapat colour. Then rest it for a while. Lepas tu masak oven. So how long masak oven? Berapa lama? 10 minutes, 10-15 minutes. So you believe that it's going to be juicy after this? Yes, insyaAllah. Saya kena tenang bila saya masuk dalam pertandingan. Sebab bila saya tenang, saya dapat tahu apa saya nak buat. Tapi tadi sedikit kelam kabut lah. Saya harap saya berjaya lah. Masa cepat sangat ni. Nervous saya. So kita nak goreng. Okay, saya turun diri. Tangan saya dah menggigil dah. Saya takut ni. Tahu tak, saya nervous ni. Tapi bila saya nak goreng ayam saya, dia punya shape not there. Ni apa kau masak ni? Ha? Ni bukan pecah minyak ni. Ni minyak dah berlambak. Ha? So you buat apa? Buat burger? Macam gitulah. Tapi it's a bit oily, so I have to adjust a bit of the... Bukan a bit, banyak nak kena adjust. Dia punya minyak akan resap dalam... ayam. Okay. So you punya technical nak kena betul Okay, kalau nak buat benda-benda yang goreng ni, sos tak boleh berminyak. Okay. Saya tak tahulah. Saya pening kepala ni sekarang. Minggu ini saya akan memasak Thai red curry with prawn dengan corn fritters. Saya memilih menu ini sebab saya memang menggemari masakan Thai dan saya pun ingin mencuba sesuatu yang saya jarang masak lah sebenarnya. Saya pernah masak masakan ni sekali je.
sebelum ni. Saya mulakan dengan rempah-rempah lah. Jadi bahan-bahan yang untuk dijadikan rempah tu saya kena siapkan lah. Tapi blender tu kan saya ada masalah sikit lah. Sebab pertama kali menggunakan blender yang disediakan. Jadi menggelabah sikit lah. Para peserta semua, pengumuman anda mempunyai 25 minit lagi untuk menghabiskan cabaran ini. Cuba yang terbaik, pastikan apa yang anda hidangkan adalah yang terbaik untuk para juri nanti. Masa yang singkat membuat beberapa peserta merasa cemas. Mereka mula membuat kesilapan dalam masakan mereka. Saya cubalah macam mana saya pun tengah kabut sekarang. Okay, the tip is not to panic. Kan? Okey, terima kasih chef. Saya ada satu masalah lah. Pasal saya ni kan terkeluarkan spaghetti tu terlalu siang daripada air masak dia. So jadi mi spaghetti tu macam jelata sikit. Ni nanti pasal ni nak dimasak lagi. Okey, masak agak-agak pasal dalam dia masih muka al dente ni mentah dalam. Oh, mentah lagi. Masih keras lagi. Dan macam dari situ saya stres lah. Macam panik sikit. Kerana macam saya fikir mi saya dah masak. Nak macam lihat macam masak. Tapi actually rasanya jelata. Dan saya terus masukkan dalam sos bolognese tu. Dan masa macam kurang. Saya panik lah. Bila saya masak dia punya masalah tu dah terpedas. Jadi dia punya warna tu memang kemerahan sangatlah. How long are you cooking the lamb for? How long? Saya tak tahu dia punya masak daging tu empuk atau tidak. If I were you, I will just tutup and masak. Tutup Kalau tak, dia tak akan masak by the time you serve us because your onion still raw. So kalau onion raw then daging tak masak, susah nanti. Saya siang udang tu, lepas tu saya belah tengah kepada udang tu sebelum masukkan paste mushroom ke tengah-tengah udang tu. Lepas tu baru saya masuk oven udang tu. Lepas tu chef Syed datang kat saya. Chef Syed tanya berapa lama awak dah masak udang saya. So how long you gonna cook the prawns? Sekarang dia tengah dalam oven. So I think about for the past 6 to 7 minutes lah. So in about 3 more minutes I will go check lah. So cook prawns for 10 minutes. What's the temperature that you use? Sekarang I think is 160 tak salah. 160 10 minutes. I want to check apa ni? Every 10 minutes I check lah. Before 10 minutes you have to take it out at 160 Okay. Because it's prawns. Prawns cook very fast. Understand. Kan? Okay. I think I go check now, chef. Udang pun dah masak, dah nampak masak. Color dia pun cantik. So, saya terus bawa keluar. Dah kira udang dah siap lah, barang-barang dah siap. So, you dapat tema masakan timur? Betul. Okey. So, ni apa ni? Ni tarik kari. Tarik kari dia colour brown. Saya sebenarnya menggelabah lah masa tu chef pun jalan-jalan kan. Jadi saya dah terlupa. Sebenarnya rempah tu yang saya siapkan sepatutnya bukan masukkan semua dalam tarik kari tu. Sebenarnya patut keluarkan sikit. Tapi saya dah termasuk semua. Jadi macam dah terlebih rasa lah kira kan. Yang lain-lain ni semua kencang-kencang juga tau Agak-agak you punya bakwan ni front features ni boleh menawan hati kita semua ke? Hopefully lah. Nak kena confident. Tak nak over confident lah. Ahmad, awak masak apa ni? Berbungkus-bungkus aku tengok. Sebab kita orang Melayu suka makan nasi bungkus kan. Kita nak makan ikan bungkus. Okey, ikan bungkus. Macam French style lah ni. Macam lah, tapi let's hope if it has the western flavours lah. Okey, awak jangan overdo tau. Okey, boleh. Nanti overdo nanti dia punya flavour tak serasi. Banyak-banyak benda berkecamuk satu pinggan. Itu no. Okey, boleh. Okey, you fokus daripada last week. Okey, chef. Okey, chef. Biasanya bila kita masak tu ayam, kita tayar masuk air dulu. Kita nak ayam sendiri punya air tu keluar. Baru dia rasa ada sedap. Masakan Bangladesh 3 item dia orang memang famous. Mustard oil, bay leaf, lagi satu cumin powder, cumin dengan cili padi. Memang suka masak yang pedas-pedas tu. Ini adalah orang panggil dalam masakan India panggil 5 ratu. Main powder yang kita gunakan untuk masalah. Yang ini cumin powder, yang ini jeera powder, yang ini adalah ketumbar, yang ini black pepper. First kita masukkan jeera powder. Jeera powder lebih sikit Lepas tu baru saya buat dumpling saya. Sekarang kita buat dumpling punya filling. Okay, ini because selalunya
during winter, the most eaten dekat Eastern China. Jadi selalu diorang akan ada side dish. So and dumpling is one of the favourites down there. So jadi kita pair it up lah. Bahan yang saya nak masak ni, saya akan membuat roti, sejenis roti. Roti yang dipanggil flatbread. Nampak gaya macam ada buat roti ke apa ni? Saya Tortilla cuba ke? buat flatbread. Flatbread. Untuk makan dengan kambing. Itu apa tu? Itu lamb rack. Lamb rack. Masak apa? Bau dia menarik sih. Masak macam masala. Masala lamb rack dengan flatbread. Ya. So ala-ala India gitu kan? Ini kan Easternnya. Easternnya. Okey. Kena. Kalau masalah ni masak dengan betul, flatbread ni memang kena dengan dia punya masalah. Mr. Akmal. Ya, saya. Okey, saya nampak butter, saya nampak udang. Apa ini? This is mushroom. Okey, apa menu dia? This is stuff. Kenapa kena tak fikir? Tahulah pasal. Relax. Okey, what is it? Stuffed prawns with truffle paste dengan mashed potato lah. So masakan barat. Dia saya. Okey, kenapa awak memilih menu ni? Pasal tadi saya kena sabur pakai udang. Saya punya plan semula hari. Maknanya ini kali pertama awak buat menu ni? Betul. So this is trial and error for you? Kita go all in lah. It's not trial and error anymore. Alright. That's all lah. I like your confidence. Hello Jiva. Hi. Hi. Okay, what's the menu for today? Okay, Buna chicken. Buna chicken ala Bangladesh. Ala Bangladesh. So awak punya masakan is for Timur kan? Yes, betul. Alright. So apa yang specialnya tentang menu ni? Dia punya menu yang special tu kita tak gunakan serbuk-serbuk curry powder. Yes. Kita gunakan yang serbuk ketumbar, serbuk cumin seeds dengan black pepper je. Kalau boleh menang, First, saya bersyukur. Second, benda yang saya trust tu saya ada bakat. Okay. So it's more of proving my to yourself yang awak punya bakat untuk mengatasi segala rintangan. Right. Bagus. I wish you all the best. Thank you. Teruskan, okay? Thank you. Hai. Semua okey? Okey, saya harap okey tapi saya akan cuba sedaya upaya. Awak ni nampak macam nervous je. Memang nervous. Kenapa mungkin nervous? Banyak sangat benda nak buat kot. Oh, okey. Tapi are you like on track now? I hope so. Should be. Menunya apa? Katsu burger. Katsu burger. It's Japanese punya burger lah actually. So awak kena masak masakan timur lah. Western. Tapi katsu bukan ke Jepun? It mentioned it's a popular Western influence dish for Japan. Okay. I think so lah. I hope so. So this is what I Tapi awak Google pasti lah. dengan menu awak ni Saya harap lah. Okay. Cik Siti? Okay, menu apa hari ni? Meat dumpling. Kenapa memilih menu ni? This one is selalu dimakan during winter in Eastern China. So since kita punya tema is East versus West kan. So I've chosen this dish. It's a simple dish but it's very sangat dia macam happy food lah. Kalau Siti mempunyai aspirasi daripada pertandingan ini, apa yang Siti inginkan? What do you want out of this competition? Learn more tricks to cooking, exposure, experience, and make new friends lah. Make new friends. Yeah. Okay, you want to be friends with me? Always. Always. I'll be friends with you too. Okay, all the best. Okay, thank you. Kenapa pilih memasak menu ni? Sebab dia ikan ni memang tipis. So kalau nak plan ni nak pensel, tapi kalau nak pensel ni confirm cepat berderai. So jadi kena fikir method lain lah. Okay. Okay, kalau awak dapat memenangi pertandingan juara memasak ni, apa yang awak nak lakukan dengan wang tunai yang akan diberikan? Ambil cuti panjang lah. Cuti panjang? Asyik orang lain yang ambil cuti, saya punya turn lah. Confident lah ni boleh menang? InsyaAllah. InsyaAllah. All the best. Terima kasih. Lampu studio bertukar ke warna merah yang menandakan bahawa peserta hanya tinggal 10 minit sahaja. Peserta? Yes, sir. 10 minit lagi. Bila saya plating Bangladesh chicken, itu memang village punya style. Presentation mesti ada colour combination. Masih kecoh-kecoh ni awak dah siap lah?
dah plan dulu. Dah plan dulu. Okey, ni nak makan dengan apa ni? Ini makanan memang easy untuk masak. Makan dengan apa? Dengan mie ke, dengan noodle ke, dengan nasi ke, roti ke? Nasi pun boleh, ala carte je pun because it's a dry semi gravy. Okey, dan nasinya mana? Tak ada nasi. Tak ada nasi. Macam mana nak makan? Tak ada roti, tak syok, betul tak? Ush. Mana ada tan nak masak nasi? Semasa saya masak lamb bread ni ada masalah sikit lah. Saya kurang masak. Bila saya potong tu daging, saya rasa macam tak masak babe. Lah cepat-cepat pakai pan. Dan lepas tu just sear tu daging lah sampai dia masak dalam. Saya harap ayam saya masak. Saya kena cepat ni. Kena cepat. Masa tak cukup. I hope it's okay, but it's so oily. Like, I don't want it to be too oily. Okay, so you got only 10 minutes. This one you put inside the oven, straight away do your sauce. Okay. If it's bolognese, right? Pecahkan, masukkan your sauce. Okay. Okay, relax lah. Daging saya tak jadi. Ternyata pertandingan ini telah membuat Martin rasa cemas dengan tidak disangka-sangka. Pasal meatball saya kan, saya takut macam tak jadi sih. Beliau menghadapi berbagai masalah semasa memasak. Saya terlupa taruh tepung dan tepung tu macam harus macam nak melekatkan dagingnya jadi satu bola. Dagingnya pecah-pecah. Saya jadi panik. Alamak, macam mana meatball dia pecah. Habis tu nanti nak hidangkan orang tak cantik kan. Masa yang tinggal tu kan 10 minit je tau, 10 minit je. Just tak pakai meatball yang dah pecah-pecah gitulah. Kalau chef cakap tak cantik, cakap lah. Macam saya dah pasrah dah at that point. Para peserta semua, tinggal 2 minit lagi. Makanan yang tidak ada di atas piring tidak akan dinilaikan. Saya nak lihat yang terbaik dan jangan kecewakan saya. Baiklah, kini tiba masanya untuk para juri untuk menilaikan hidangan anda. Ingat, pemberian markah berdasarkan kreativiti, rasa dan persembahan. Kita akan mulakan dengan Siti. Sila hidangkan masakan anda. Siti adalah peserta senior yang memilih protein daging lembu. Hari ini saya masak masakan Eastern China. Research cakap makanan ni selalu dimakan bila winter time, musim sejuk. So it's very flavorful. Supposed the broth is flavorful, and then it always pairs up with dengan dumplings. Kenapa pilih daging lembu ni tadi? Sebab selalu kita makan ayam ataupun prawn. So hari ni saya tukar sikit, saya pakai daging and then carrots and shiitake mushroom and garlic. Okay, saya pun baru balik China. And pada saya rasa dia almost similar. Broth dia pun flavorful. Macam ada beef broth. Is it beef broth? Yes. Yeah. Presentation pun, plate pun macam dia punya porcelain kat China kan. Oriental kan? Yeah, very oriental. So, I think it's very good. Siti dapat hidangkan masakan ini dalam masa 1 jam. Adakah ini sesuatu yang mungkin impress you? Tapi it's a very simple dish. Saya rasa
yang awak tunjukkan skill awak di sini semua kena. Lagi-lagi dumpling dia ni, dia punya lipatan dia pun nampak cantik. Chili oil dia pun ada rasa di situ juga, kan? Rasa semua lengkap. Okey, nampaknya satu percubaan yang baik, Tanya. Terima kasih. The feedbacks are good. Tapi cuma satu je sebab dia cakap it's a simple dish. It's simple but saya rasa makan masa juga. Akmal Matin, sila hidangkan masakan anda. Akmal Matin adalah wakil peserta junior yang juga memilih protein daging lembu. Okey, Akmal. Cerita sikit awak punya hidangan pada hari ini. Hari ini saya hidangkan spaghetti beef bolognese dengan beef meatballs. Saya ingat dish ini akan senang untuk saya tapi saya kalang kabut sikit dan saya takut yang ia tidak cukup rasa yang saya expect lah. Kenapa? Tadi ada masalah technical ke? Saya terlupa pakai tepung untuk meatball saya. Jadi ia tak pecah. Tapi tadi meatball saya pecah-pecah dan jadi panik sikit lah. Macam nak nangis juga. Tapi Alhamdulillah this meatball yang saya boleh pakai dan ia agaknya macam boleh make it lah. Bila kita masak, kita panik kan? Ya. You will show in the end result. Ya, faham. Pada saya, dia punya pasta is a bit not al dente. Yeah. I think tadi I dah mention to you, but you tak buat apa-apa. I did try to cook a bit longer inside the sauce. Yeah. The smell is bolognese. It smells very nice. Tapi maybe dia punya end result is not good. Saya rasa awak punya minat memasak ni telah bawa awak ke tahap ini. Okay. Tapi bila awak nak masuk competition ni, nak pergi jauh kan? Kalau boleh nak menang. So, saya cadangkan awak belajar lagi macam mana nak masak sebab masakan awak pada hari ini belum sampai tahapnya lagi. Okey, faham Chef. Saya harap adalah orang yang lebih teruk daripada saya. Baiklah, seterusnya, Farah. Selepas dah siapkan semuanya kan, tak adalah 100% puas hati. Ada jugalah yang boleh diperbaiki. Tapi dengan kesuntukan masa tu kan, saya rasa okeylah. Hari ini saya sediakan Thai red curry with prawn dengan corn fritters. Corn fritters tu saya gunakan tepung pulut, campur tepung gandum sikit dengan tepung jagung. Lepas tu sos dari Thai red curry tu saya campurkan juga dengan batter tu. Farah, untuk buat kari dia, ada pakai paste? Paste saya buat sendiri. Buat sendiri? Okay. Then it's very nice paste. Dia punya presentation also very nice. Bila saya tengok colour yang tadi kan, dia punya fritters dengan dia punya kuah, I thought, alamak, susah nak dapat. But you did a good job by adding the red colour and the green colours. I think it's a very good dish. The flavours are playing around. Nice meal lah. Thank you. Farah, saya memang suka masakan Thai, masakan Myanmar kan. Tapi dia banyak rempah-ratus yang actually quite technical untuk dapatkan balancing yang baik. Tahniah, awak punya kari hari ini ada dia punya balance. Ada pedas dia, ada manis dia, ada masamnya juga. Dan awak punya presentation pun cute. Awak punya prawn fritter ni, resepi share dengan saya. Okey. Sedap. Terima kasih, Chef. Okey? Well done. Nampaknya di detik-detik akhir tadi awak menggigil sedikit tapi nampaknya semuanya berbaloi kan? Syabas. Terima kasih. Okay, the big man with the big heart. Akmal, silakan. Peserta junior Akmal mewakili kumpulannya dengan hidangan udang. Saya telah menyediakan stuffed prawns with truffle paste on mashed potatoes with cream sauce. Saya selepas devein dan potong udang tu, saya letakkan truffle paste di tengah dan saya bakarkan di dalam oven lah. Okay, Akmal. Yes, sir. Your presentation shows that you are working in a restaurant. Kombinasi warna plate dengan makanan dia very nice. Tapi bila saya buka udang dia, maybe pada saya dia kurang masak by 1-2 minutes maybe. Kalau ni memang western lah, kalau kita pergi restoran memang every time is like this is how they plate lah. Akmal, ini bukan pertama kali saya dapat rasa masakan awak. Jadi saya sikit lebih kurang faham dari mana awak punya skill yang awak nak letak di atas pinggan. Tapi bila masak udang ni,
selama 7 minit, udang tu akan sepatutnya lama-lama dia akan kering. Tapi udang awak hari ni tidak kering. Tapi malangnya kepala dia tak masak langsung. Okey. Awak gunakan timbang dengan baik. Memang macam mana chef saya cakap tadi, ni memang makanan western. Cuma teknikal anda tu mungkin boleh dibaikkan lagi lah. Okey, tips yang cukup baik sekali yang diberikan oleh para juri kita. Dia akan membuat penilaian. Terima kasih. Okey, bila chef cakap kan kepala udang tu tak masak, saya rasa macam alamak, tahu buang kepala udang tu. Kita tengoklah nanti macam mana result. Peserta yang sentiasa tersenyum, Jiva, silakan. Jiva, peserta senior, memilih protein ayam untuk cabaran ini. Daripada luar tadi saya dapat bau kan. Kita dua dapat bau kan. Siapa yang masak kari ni? Kan? Tetapi kita silap. Dia bukan kari, kan? Okey, cuba terangkan sikit awak punya masakan hari ni. Okay, hari ni saya choose Buna chicken lemon. Ini ala Bangladesh punya style. Biasanya Buna chicken is the basic one. Tapi saya add lemon dalam tu. Dalam sini ada lemon. Very nice. Memang rasa lauk Bangla. Pedas dia, rempah dia, mustard oil dia. Mustard oil dalam tu ada. Limau, the lemon, and everything is complete. Presentation, okay, simple for competition. But other than that, I will say good job. Yeah. Thank you, sir. Thank you. Saya rasa lauk ni this dish ada lebih kurang berapa spices? 8? 9. 9 spices. 9 menyanyi dalam mulut saya ni sekarang. It's singing in my mouth. Yang biasa masak pandai macam mana nak balancekan rempah ratun ni. Dengan keseluruhannya dia menyanyi dalam mulut saya. Terima kasih kerana dapat menunjukkan kita sejenis masakan yang berbeza, bukan kari-kari biasa. Apa chicken tadi namanya? Buna chicken. Buna chicken. Chicken lemon. Okey, Buna chicken lemon. Jiva, nampaknya anda telah berjaya membahagiakan pada juri kita sampai menyanyi mereka ya. Tahniah. Bila saya dapat komen yang baik daripada chef, saya rasa bangga diri sikit. Habis rasa saya pun boleh jugalah. Kasha memilih protein ayam sama seperti Jiva. Dapatkah beliau mengatasi hidangan Jiva? Okey, Kasha. Ya, chef. Hari ni awak masakkan burger untuk kita berdua Ya, chef. Okey, burger ni nak kena special tau. Juara memasak. Salah satunya pertandingan memasak yang terunggul. Okey? Jadi sebelum saya rasa saya nak warning dulu. Boleh, chef. So hari ni saya membuat katsu burger. Sos dia ialah tonkatsu. So di dalam sos dia ada oyster sauce, Worcestershire sauce. Saya taruh a bit of turkey sauce. Sepatutnya saya pakai palm sugar tapi saya tak terlupa taruh, so saya tertaruh white sugar instead lah. Makan burger ni kita kena pakai tangan lah. Sorry. Then you get the full flavours of the burger. This one is a competition. Yes, betul. Bila time saya di King juara memasak, saya rasa the contestant betul-betul nak menang. Ya, betul. Kita semua nak menang. Kita memang betul-betul nak challenge each other. Tapi pada saya Nari macam I think is very relaxed, a bit disappointed because you serve burger in a competition. Tak salah untuk membuat burger di dalam competition tetapi burger tu nak kena 10 upon 10. So burger ayam tonkatsu awak ni bagi saya tak menjadi. Okay? It's too simple for competition ni. Okay, chef. Okey, jangan putus asa dulu. Kasha, penilaian akan dilakukan selepas ini. Okey, terima kasih. Jika komen itu tidak begitu baik, saya boleh berbaiki diri saya sebab kita semua belajar dari kesilapan. Gitulah. Suryani, sila hidangkan masakan anda. Suryani, tell us sikitlah apa yang awak masak. Sebenarnya saya nak masak lamb masala. Lamb masala. Tapi itulah masalahnya dah terlebih cili powder. Masalah dah jadi masalah ya. Oh, patutlah dia miras macam. Yang ini? Itu roti flatbread. Saya cuba buatlah untuk digandingkan dengan hidangan daging tu. Untuk saya,
sedap. Pasal saya selalu masak masala chicken, masala biryani, all I cook. For me, the flavour is okay. It's nice. But kalau ada time lagi 10 minit ke apa, I think it will be a perfect dish. You punya chili powder tu tadi you dah coverkan balik dengan tairu kan? So dia taklah macam pedas sangat. Masih boleh dimakan lagi dan sedap. And effort untuk buat roti is there. So I think for effort you did a good job. Okey, terima kasih Suryani. Syabas. Banyaklah lagi idea-idea nak masak, nak tunjuk pada penonton ke, pada juri. Saya harap saya dapat ke pusingan seterusnya lah. Kini giliran Nasrul menghidangkan daging kambingnya. Dapatkah makanan ini disambut baik oleh juri? Nasrul, sila terangkan apakah yang telah anda hidangkan kepada juri kita. Saya ada pom puree dengan miso glazed carrots, herb crusted, lamb ribs. Jadi bagaimana chef? Adakah dagingnya sudah dimasak dengan sempurna ataupun masih rare lagi? For me it's perfect. Rasa dia lamb dengan dia punya breadcrumbs and the mustard that you glaze on your meat, it's very nice. Presentation pun cantik. Sauce colour perfect. Creativity, rasa, I think you get the highest. Terima kasih chef. Memang betul apa chef cakap tadi. 50 to 60 just nice for medium. You dapat medium and pink, well done. Terima kasih chef. Tahniah Nasrul. Seterusnya Ahmad, sila hidangkan masakan anda. Okey Ahmad, so hari ni awak masak apa? Okey, yang ini dengan chef is fish papillote. So basically ikan masak dalam parchment paper lah. So dia steam bake dalam broth atau stew. So dalam oven lah. Chef Ahmad. Yes. Kenapa pilih parchment paper as a method of cooking? Sebab selalunya kan kita selalu steam bake dengan aluminium atau dalam macam alike lah. So I decided, okay, why not kita pakai the French method of using parchment paper lah. Untuk saya rasa dia presentation is unique, is healthy. Flavors ada. Bila saya gigi ada zest inside. So I like it. Bila ada zest dengan fish, it goes well together. And bila kita tutupkan dia, kita perap semua, kita masak, flavor dia semua keluar. Dish ni saya rasa untuk masakan barat very popular dalam masakan di negara Perancis. Jadi tema tu saya rasa awak buat dengan yang baiklah. Okey, percubaan yang baik. Tahniah. Terima kasih untuk semua hidangan hebat anda. Para juri sekarang akan mengambil masa untuk menilai dan juga menghitung semua markah yang akan diberikan kepada anda semua. Saya akan mengumumkan keputusan daripada para juri sebentar saja lagi. Sebelum kami umumkan keputusan, mari kita dengarkan komen daripada para juri kita. Pertama kali bila saya nampak awak semua masak, very excited lah kerana ni juara memasak season yang ke-7. Ada peluang untuk memenangi $25,000. Jadi siapa yang maju ke hadapan nanti, up your game. Pada saya semua adalah chef pasal awak berani untuk datang ke competition. Continue to build up your skills and your knowledge in culinary. Sekarang saya akan mulakan dengan mengumumkan peserta yang telah mendapat markah yang tertinggi. Dah bersedia? Peserta yang mendapat markah tertinggi untuk kali ini, kita berikan tepukan paling gemuruh untuk Nasrul. Anda semua telah ketahui siapakah yang mendapat markah tertinggi. Kini giliran saya untuk mengumumkan dua peserta yang telah mendapat markah terendah. Peserta pertama, sila tampil ke hadapan Akmal Matin. Dan peserta kedua yang juga mendapat markah terendah, Kasha. Anda berdua mendapat markah yang terendah, tapi hanya satu sahaja yang akan disingkirkan pada malam ini. Kita ucapkan selamat tinggal kepada Kasha. Maaf Kasha,
Perjalanan anda dalam juara memasak berakhir di sini. Saya rasa burger awak hari ini seperti burger-burger yang normal bila kita boleh dapat di luar sana. Okay? Jadi bila kalau awak nak masuk dalam pertandingan apa-apa pun, kan, apa yang awak masak harus unik dan juga sedap. Jadi kerana itu awak disingkir malam ini. Pada saya rasa awak ada passion untuk masak. Okay, Nari is a lesson for you to improve yourself. Have confidence, work neatly and be confident with your product. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua chef. Kerana saya masuk dalam pertandingan ini, saya ingin cuba apa yang saya boleh lakukan. Tapi saya tahu hari ini mungkin bukan hari saya, tapi tidak mengapa. Saya akan cuba lagi untuk membagi diri saya. So, saya ingin mengucapkan semoga maju jaya kepada anda semua. Ya. Maaf Kasha, perjalanan anda di juara memasak berakhir di sini. Selamat tinggal. Untuk yang lain, tahniah. Anda berjaya melepasi cabaran pertama. Perlu diingat, perjalanan anda akan menjadi lebih sukar selepas ini. Kini masa untuk anda berehat dan selamat malam. Markah purata yang diperolehi oleh kumpulan senior dan junior untuk pusingan minggu ini adalah seperti berikut. Kedudukan antara pasukan senior dan junior adalah Steady lah senior. Senior menang. Power. Senior. Huish, senior menang ni. Tak apa. Kita kasih Chan, kita belum warm up kan sebab senior kan ada pengalaman. 1-0. Alah, relax lah senior. Duduk tepi dulu. Relax. Kita bagi Chan. Kita bukan apa tau. Orang cakap respect the seniors, you know. Kita kasih respect dulu.